Apa kata lah, ni depa lah kata. Depa kata apa ni BN UMNO ni bersama dengan H ni dia seumpama kahwin paksa tanpa atas dasar cinta dan kasih. Dan depa juga kata kalau perkahwinan paksa tanpa cinta ni tak bertahan lama. So macam mana ni Datuk Wira yang depa duk kata kahwin paksa ni kira tak lama lagi akan bercerai-berai ni Datuk Wira. Apa main Datuk Wira sini? Dia tak ada, ni bukan kahwin paksa. Kahwin orang tua-tua berkira. Dia main cakap dulu-dulu. Tak kenal hang aku. Tak kenal, tak kenal. Tak kenal hang aku. Main bersentuh tempat tidur ya. Ataupun orang tua dulu batal yang semayang. Batal yang semayang. Batal yang semayang. Orang tua-tua kira, orang tua-tua. Itu lebih agung lah. Lebih tua agung, tolong kira. Jadi, kita terima jodoh yang orang tua-tua cari. Jodoh yang orang tua-tua cari ini, saya percaya bahawa mak ayah kita dulu ni bahagia kekal sampai akhir akhir hayat. Jadi ini yang kita nak bawa satu naratif baru kepada negeri Kedah dan juga Malaysia ni, bahawa kita nak bawa satu politik baru, politik yang berasaskan kepada perpaduan, bukan hanya perpaduan dalam satu gabungan, tetapi perpaduan dalam kehidupan masyarakat yang kita nak bawa. Maknanya kita nak apa nama, menyisihkan politik kebencian ni. Kita boleh berbeza politik, kita boleh berbeza politik, tetapi bukannya membawa naratif kita menolak kebencian. Ya, kita tolak politik kebencian. Menegakkan keadilan.